Anthony Lok atau nama sebenar Lok Siew Fook merupakan menteri yang paling popular dalam kalangan rakyat menerusi kaji selidik mega tinjauan rakyat Malaysia 100 hari pentadbiran kerajaan perpaduan. Beliau merupakan anak watan Seremban yang sangat fasih berbahasa Melayu. Karier politik beliau bermula pada tahun 1994 setelah menyertai Parti Tindakan Demokratik DAP sebagai ahli biasa dan pernah memegang jawatan Ketua Pemuda DAP. Nama beliau semakin dikenali dalam dunia politik setelah buat pertama kali bertanding kerusi Parlimen Rasah pada PRU-12 dan beliau berjaya memenangi kerusi tersebut dengan mengalahkan Yao Chai Tiam dari MCA. Kerajaan juga dalam kerangka untuk melesinkan perkhidmatan bas on demand sebagai satu alternatif dan pilihan kepada pengguna sesuai dengan gaya hidup dan keperluan masa masing-masing yang berbeza-beza. Setiausaha agung DAP ini terus secara konsisten mengekalkan kedudukan beliau sebagai ahli parlimen dengan berjaya menang kerusi Parlimen Seremban pada PRU-13 sehingga ke hari ini. Hasil kecekapan semasa memegang jawatan Menteri Pengangkutan pada era Kabinet Kerajaan Pakatan Harapan membuatkan beliau dilantik semula memegang jawatan itu dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan. Beliau merupakan salah seorang menteri yang sering membuat tinjauan mengejut menaiki pengangkutan awam pada waktu puncak untuk melihat sendiri kesesakan yang dialami penumpang. Tidak hairanlah beliau sentiasa dipilih oleh rakyat sebagai menteri paling popular.